kasih diucapkan kepada barisan fasilitator kita pada hari ini dalam session G Classroom for You and Me. Saya rasakan ini adalah satu sesi yang membuka minda, ya, dan saya sebagai wakil pentadbir lah. Saya rasa dah tiba masanya untuk kita transformasikanlah pengurusan di sekolah. Mandakan SMK Dengki juga adalah sekolah TS25. So it's about time kita bergerak membuat sesuatu perubahan, terutamanya dari segi pengurusan filing kita. Itu yang saya nampak paling besar. Saya dah ada dalam fikiran saya apa yang nak dibuat, terutama untuk pengurusan kurikulum. Dan juga ERPH ni saya kena convincekan lah pengetua saya. Sebab masa ni dia belum bersedia untuk terima ERPH. Dan insyaAllah kita akan bersama dengan Cikgu Rini dan juga SU kurikulum saya, kita akan meyakinkanlah Tuan Menteri. Jadi saya ucapkan terima kasih lah kepada barisan fasilitator yang memang hebat-hebat belaka. Tahniah juga kerana jadi task force di Malaysia ni lah kan. Okay. Semoga kita semua dapat faedah dan manfaat. Sekian, terima kasih.